kita selalu bercakap mengenai diskriminasi di tempat kerja. Ya, tadi partisipan kita telah mengesyorkan bahawa kita juga perlu menekankan atau memberi kesedaran tentang diskriminasi di rumah, di dalam keluarga, dalam rumah tangga. Pengenalan diskriminasi merujuk kepada layanan yang berat sebelah dan tidak adil kepada individu tertentu disebabkan oleh perbezaan yang ketara dan nyata. Menerusi laporan 2021 Joint Gender Global yang telah diterbitkan oleh Forum Ekonomi Sedunia, Malaysia menduduki tempat ke-112 daripada 156 puan negara yang menghadapi masalah ini. Dalam kalangan negara ASEAN, Malaysia berada di kedudukan terakhir dari 10 negara di ASEAN. Faktor dan sebab penyumbang kepada permasalahan diskriminasi wanita. Faktor penyumbang kepada diskriminasi wanita ialah ketidaksamarataan kedudukan golongan wanita dalam keluarga dan masyarakat. Golongan wanita mempunyai kedudukan yang rendah dalam keluarga dan masyarakat berbanding dengan golongan lelaki. Golongan lelaki diberi kuasa utama dalam segala urusan masyarakat dan lelaki mendahului wanita dalam aspek pembangunan sesebuah negara termasuk pendidikan, ekonomi, politik dan undang-undang. Hal ini telah menyebabkan suara wanita pudar atau kadang-kadang dipadamkan terus dalam sistem patriarki yang ketat. Kes keganasan rumah tangga bukan lagi isu asing yang berada dalam negara kita. Keganasan rumah tangga dimaksudkan dengan perlakuan keganasan terhadap pasangan atau bekas pasangan. Ia terdiri daripada fizikal dan gangguan seksual, keganasan pertuturan seperti maki hamun dan cacian, ugutan gangguan atau pengabaian emosi dan kewangan. Mangsa juga akan mengalami kesan psikologi atau mental seperti kemurungan, cemas dan ketakutan. Mereka juga lebih cenderung untuk mencederakan diri sendiri atau membunuh diri. Antara punca berlakunya keganasan rumah tangga ini adalah seperti tiada kesefahaman dalam membuat suatu keputusan, komunikasi antara pasangan dan masalah kewangan menjadi faktor yang paling besar dalam kes ini. Sesetengah individu tidak mampu untuk mengawal emosi dengan baik. Di sebuah keratan akhbar dari penerbitan Harian Metro sekitar Julai 2017, pelakon dan penyanyi terkenal iaitu Alif Aziz dikaitkan dengan isu keganasan rumah tangga kerana didakwa telah memukul isterinya Bella Astilah. Pelibatan wanita dalam sektor pekerjaan yang kurang menyebabkan golongan wanita dipandang rendah oleh pekerja lelaki. Pekerja wanita menerima gaji yang lebih rendah daripada lelaki walaupun mereka melakukan kerja yang sama, ditawarkan peluang kenaikan pangkat dan mengikuti latihan yang terhad dan akan mengalami gangguan seksual. Selain itu, punca diskriminasi wanita ialah kurang pendidikan dan pendedahan kepada nilai kesamarataan jantina dan ini telah menyebabkan golongan lelaki tidak menghormati terhadap golongan wanita. Kesedaran wanita dalam membela dan melindungi hak wanita yang rendah juga merupakan faktor diskriminasi wanita. Sebagai contoh adalah atlet terjun negara iaitu Datuk Pandalela Rinong yang telah berkongsikan kisah gangguan seksual yang membabitkan bekas jurulatihnya untuk menyedarkan dan menggalakkan lebih banyak wanita yang mengalami pengalaman yang sama berani tampil bersuara. Tindakan ini perlu dijadikan contoh oleh lebih ramai lagi yang mempunyai pengalaman gangguan seksual supaya golongan wanita boleh membela dan melindungi hak mereka. Menerusi kajian permasalahan, masalah diskriminasi wanita telah melanggar rukun negara yang pertama iaitu mencipta masyarakat yang adil dan kemakmuran yang dapat dinikmati bersama secara adil dan saksama. Bagai norma, amalan dan struktur yang mendorong lelaki dan wanita untuk memainkan peranan yang berbeza di dalam masyarakat dan meletakkan peranan maskulin lebih tinggi daripada feminin. Cara diskriminasi juga tidak menepati bahagian kedua rukun negara iaitu keluhuran perlembagaan. Prinsip kedua rukun negara iaitu keluhuran perlembagaan meletakkan bahawa setiap individu mempunyai hak yang sama rata tidak kira agama, bangsa, keturunan atau tempat tinggal, apatah lagi jantina. Falsafah dalam pendidikan negara. Falsafah kebangsaan.
Falsafah Pendidikan Kebangsaan digubal pada tahun 1988 oleh pakar-pakar pendidikan dan kini merupakan dasar pendidikan yang telah dilaksanakan di negara Malaysia. Tujuan falsafah ini diwujudkan adalah untuk mengembangkan potensi individu secara menyeluruh dan bersepadu untuk mewujudkan insan yang seimbang dan harmoni. Dengan usaha ini, kita mampu melahirkan rakyat Malaysia yang berilmu pengetahuan, berketerampilan, berakhlak mulia dan bertanggungjawab. Kepentingan terhadap wanita dalam kepentingan pendidikan terhadap wanita. Dalam konteks kekeluargaan, wanita memainkan peranan penting sebagai ibu yang mencorakkan kehidupan anak-anak. Dengan adanya pendidikan, seseorang ibu mampu untuk membina institusi keluarga bahagia dan harmoni. Wanita yang berpengetahuan tinggi akan lebih berpandangan jauh dalam membuat keputusan dan menyelesaikan masalah. Akhir kata, wanita seharusnya dipupuk supaya memiliki pendidikan agar dapat memiliki kerjaya yang diingini. Hal ini dapat menaikkan lagi martabat seorang wanita dan tidak lagi dipandang rendah. Selain itu, ianya juga dapat membantu meningkatkan ekonomi negara. Diskriminasi wanita merupakan faktor yang menyumbang kepada masalah kesihatan mental. Masalah kesihatan mental telah melanggar 5 komponen utama persepsi salaf, iaitu menjaga jiwa dalam persepsi sejahtera. Wanita memikul tanggungjawab sebagai seorang isteri, ibu, jaga ahli keluarga dan warga kerja negara. Kesihatan mental yang baik amat penting kepada mereka. Apabila seseorang wanita mengalami masalah kesihatan mental, kemampuan menjalankan tanggungjawab seharian mereka juga boleh terjejas. Hal ini juga boleh menjejas kesejahteraan dan kesihatan ahli keluarga yang lain. Sebagai contoh, apabila seseorang wanita dilanda kemurungan, fikiran negatif mereka boleh menyebabkan mereka membuat keputusan yang kurang baik dalam semasa bekerja dan menjaga anak-anak. Oleh itu, diskriminasi wanita tidak menepati falsafah sejahtera, iaitu menjaga kesejahteraan diri, keluarga, masyarakat dan negara. Seterusnya adalah kesan diskriminasi. Kesan diskriminasi yang pertama adalah golongan wanita yang didiskriminasi di tempat kerja, kebiasaannya akan kehilangan motivasi untuk bekerja sehingga memberi kesan yang negatif dalam prestasi dan juga produktiviti kerja mereka. Oke, kesan yang kedua adalah negara terlepas peluang dan juga bakat untuk membangunkan negara. Ini di mana golongan wanita ramai yang tidak diberikan pendidikan, sehingga menyebabkan mereka kurang pengetahuan dan tidak dapat menyumbang dalam pembangunan negara. Oke, kesan yang ketiga adalah impak negatif kepada psikologi golongan wanita. Ini berlaku terutamanya kepada golongan wanita yang menjadi mangsa gangguan seksual dan juga keganasan. Seterusnya, yang terakhir adalah peningkatan kadar jenayah. Peningkatan kadar jenayah berlaku apabila hak dan juga suara dan kepentingan wanita diabaikan sehingga menyebabkan ramai orang memandang rendah pada wanita dan mendorong mereka untuk melakukan lebih banyak jenayah seperti rogol dan juga keganasan rumah tangga. Oke, itu sahaja untuk kesan diskriminasi dan terima kasih. Ia adalah langkah mengatasi ataupun langkah pencegahan terhadap masalah diskriminasi terhadap wanita. Yang pertama, pusat pendidikan di seluruh negara boleh mempraktikkan suasana yang adil tidak kira jantina lelaki ataupun perempuan boleh diberikan tanggungjawab yang sama rata. Seterusnya, pihak kerajaan terutamanya boleh mewujudkan undang-undang anti-diskriminasi terhadap wanita di tempat kerja maupun di universiti dan tempat-tempat lain. Yang terakhir, pihak kerajaan maupun badan bukan kerajaan boleh menyediakan lebih banyak platform untuk menerangkan kepentingan wanita di dalam masyarakat dan untuk mereka menyuarakan hak mereka terutamanya berkaitan kebajikan. Sekian pembentangan daripada kami, Kumpulan 1 mengenai topik diskriminasi terhadap wanita. Terima kasih.